Καθιερινή πλάτη της Μαλάβα, στο Σπασοκαμπουλής, για παρέα επειδή έτσι γράψα τα λάχτη μου πάνω. Τα καπάνε παρέα σαν του λαλακή για στο παρέα λαπάνε να λίμα, για να μην βάζουν να στην απαγή. Στο μας έτσι τα καπάνε τους που μέχρι ραβατή αγένε κένεμπις με τα πιτάμι, δηλαδή εσέσι. Ada barama, ada yang salah, ada kepada suspek yang benar. So kemudian suspek ini telah dibawa dalam van untuk dihantar ke lokap kerana didapati bahawa adanya barang salah bersama dengan dadah, iaitu seperti saya kata tadi, cannabis, apa nama metafitamin dengan apa SSC. So dalam perjalanan balik tersebut, iaitu di depan sebuah kondominium yang belum siap untuk projek, iaitu Vertica KL City lah. Vertica KL City tu. So suspek ni bertindak untuk melarikan diri. Dia buka pintu van, dia terus terjun. Because dia terjun dalam keadaan bergari, kan? So jatuh muka dulu lah, kan? Jatuh seketul punya tu. Jadi dia jatuh punya tu dalam keadaan van berjalan. So bila dia jatuh punya tu, terus meninggal dunia di tempat kejadian. Sebab tertiarap, dia punya face dia jatuh ke jalan, tertiarap. So telah apa nama berlaku kematian lah di situ. So kita sesat di bawah seksyen dadang juga, dan juga seksyen 223 dan 24 kerana kecuaian polis juga lah dalam menjaga OKT tersebut. So siasatan sedang dijalankan terhadap apa nama anggota, seorang anggota lah yang telah escort.